Selalu saya buat konten geopolitik untuk berkongsi pengetahuan agar orang ramai dapat faham perkembangan dunia. Tetapi sebenarnya geopolitik bukan satu-satunya benda yang boleh ganggu dunia. Banyak benda lain turut memainkan peranan dan minggu ni akhirnya kita ada satu isu menarik untuk dibincang bersama kat sini. Now straight to the point Ribuan sekolah kat Perancis dah tutup 13 wilayah serata Itali pula start work band terutamanya selepas Ibrahim IL Hajjam meninggal dunia kat tapak pembinaan tempat kerja dia tak stop kat Itali dan Perancis je Spanyol dah isu red alert Ni tengok ramai kat Valencia tu Ambil kesempatan sebab ada water mist Turki pula pindahkan 50,000 orang kat Izmir Manisa dan Hatay Serata Eropah dah start laporan yang grid elektrik sedang overwork Perkembangan macam ni bangkitkan pertanyaan Apa benda duk jadi ni? Jawapan mudah Eropah sedang harungi gelombang haba yang kuat Persoalannya Kenapa? Gelombang haba sebenarnya bukan benda baru kat Eropah Cuma saban dekat semakin ketara pula kejadiannya nak faham gelombang haba kena tengoknya serupa kenderaan setiap kenderaan kena ada pemandu situasi ini ada dua pemandu yang main peranan penting saya mula dengan pemandu paling basic iaitu panas laut. Eropah berada di utara Laut Mediterranean yang satu dua menjak ni memang panas. Betul, Laut Mediterranean dan Lautan Atlantik terima panas matahari yang sama je. Matahari terbit tenggelam, panas tu sama je. Tapi, Lautan Atlantik tu besar. Ada bahagian yang panas, ada bahagian yang uh, sejuk. Suhu tinggi kat kawasan tertentu akan cancel out bila arusnya jumpa perairan yang suhu sejuk. Benda sama tak berlaku kat Laut Mediterranean yang seolah-olah terkepung. Maka, semasa musim panas, laut Mediterranean terima panas matahari yang lebih lama. Ketika ni pula, hujan tu tak banyak. Um, jadi, tak ada faktor yang menyejukkan. Angin pun kurang. Kurang lagi lah faktor yang penting. Belum kira faktor penyumbang iaitu aktiviti manusia. Jadi, gabung segala benda, suhu Mediterranean mengalami kenaikan 9 darjah Celsius secara purata. Laut yang panas akan mengeluarkan udara yang panas. Udara ni pula ditiup ke ke arah utara yang melembapkan langit Eropah. High humidity inilah yang kacau suhu persekitaran tapi tak stop kat situ sahaja. Waktu ni lah sesuai kita bicara pasal pemandu kedua iaitu heat dome. Cuma kena bedah udara dulu secara step by step. Same time bumi terima cahaya matahari yang tak sekata. Sesuatu tempat tu kena terik matahari. Tempat lain pula tengah hujan sekata dah kat situ. Tempat yang kena terik matahari tu udaranya agak panas. Bila udara panas, udara jadi ringan. Apa yang ringan mesti akan naik. Tempat yang tengah hujan tu pula udaranya sejuk. So, udara tu berat mesti turun. Ketika benda ni dok jadi, bumi sedang berputar. Ni gerakkan udara sana sini seolah-olah kena imbangi satu sama lain. Sambil tu, bumi terima cahaya matahari yang tak sekata. Maka jadilah macam gambar ni. Tempat yang panas, udara ringan naik, tempat yang yang sejuk, maybe sebab hujan sebagai contoh udara tu berat, dia akan turun. Disebabkan pergerakan ginilah jadinya udara bertekanan tinggi, udara bertekanan rendah. Eropah sekarang ni tengah alami benda yang sama kat langit mereka tu ada udara tekanan tinggi. Bayangkan macam mangkuk uh, yang gegasi kita terlangkuk kat atas Eropah. Udara yang panas terperangkap, udara sejuk tak dapat nak masuk. Awan pun tak terbentuk, sekaligus tak hujan. Inilah heat dome atas sebab inilah Eropah tengah panas yang amat. Ini kat Lisbon korang tengok paparan tu, itu sebenarnya farmasi. 39 darjah Celsius. Bandar Mora kat uh, timur Lisbon tu pula dah 46 darjah Celsius maka sekarang orang ramai kena stay indoor dan on aircon isu gelombang haba kat Eropah tu belum settle lah kita dah belajar daripada segala perintah berkurung semasa pandemik. Bukan semua orang boleh duduk rumah, terutamanya orang susah ramai kena bekerja, ramai kena berniaga untuk hidup. Atas sebab itu ke Eropah cuma boleh uh, limitkan operasi kerja ke industri berisiko tinggi macam pembinaan misalnya industri lain masih lagi boleh berfungsi asalkan kena terpati piawaian yang kemanusiaan yang dah pun ditetapkan meskipun dengan segala pendekatan bukan senang nak lawan alam semula jadi at this point angka kematian dah pun menghampiri 700 orang terutamanya warga emas sebab itulah Venice dan Rome buka bangunan-bangunan kerajaan termasuk juga uh, museum pada warga emas sebab mereka ada ekon Siapa cuma Rome siap buat kolam renang sekali lagi siap percuma untuk sesiapa yang berumur lebih 70 tahun. Selain human impact kita explore sikit uh, impact ekonomi. Global haba dah kacau paras air yang mana orang ramai dikehendaki start jimat cermat. Saya ambil contoh Sungai Rhine yang semakin surut. Alah, sungai je kan? Apa masalah? Korang kena tahu. Sungai ni menghubungkan North Sea dengan Jerman, Perancis, Switzerland Belgium dan Belanda. Maksudnya sektor perindustrian lima negara tu bergantung pada Sungai Rhine nak bawa barang keluar. Setiap tahun lebih 300 juta tan barangan yang terdiri daripada arang batu, bahan kimia dan bijirin antaranya keluar Eropah guna sungai Rhine. Apabila sungai ni cetek, macam mana kapal nak masuk keluar kan? Produktiviti Duisburg, Cologne dan Kaup dah pun terganggu sebab kapal-kapal kena load 50% je. 50% uh, kapasiti kapal untuk bawa barang tu keluar masuk. Mereka tak boleh load lebih dari tu sebab paras air tak cukup nak apa uh, gerakkan kapal, nak imbangi kapal tu sendiri. Dari di sini semua boleh bayang tempias global. Kalau Eropah terpaksa kurangkan pengeksportan bijirin, harga makanan boleh terjejas. Berpandukan krisis haba sebelum-sebelum ni, kita nampak impaknya terhadap sektor pertanian. Rhine, Mosel, Main dan Neckar adalah sungai-sungai utama yang mengairikan pertanian kat Jerman, uh, Perancis, Belanda dan Switzerland. Pengusaha buah dan sayur-sayuran memang bergantung kat sungai-sungai uh, ini, -sungai termasuklah ladang-ladang ternakan haiwan yang hasil kan daging, telur dan produk tenusu macam susu serta mentega misalnya. Apabila paras sungai tu turun, sektor-sektor ni confirm terjejas. Tahun 2018, ada gelombang haba yang kacau pengeluaran bawang kat Belanda, produktiviti jatuh 10%. Secara kasar, tanah pertanian kat Dusseldorf, Cologne, Rheinhessen Falls dan Alsace tu berada dalam lingkungan 160,000 hektar. Rhein adalah talian hayat kepada petani-petani kat sini. Jadi bila Rhein tu surut, ramai orang yang sebenarnya memang akan terjejas. Kalau kita nak quantify dari segi angka, kita kena ambil kira apa musim bunga tahun ini iaitu beberapa bulan yang lalu. Waktu tu ada kejadian kemarau yang menyebabkan petani-petani uh, European Union, rugi 28 bilion euro. Teruk mengeruhkan keadaan sekarang ni adalah kebakaran hutan macam kita tengok sedang berlaku kat Turki. Angin kuat menyebabkan api tu merebak dengan cepat meskipun bomba mereka dah pun aktif dekat lokasi kejadian. At this moment, ini negara-negara yang tengah panas. Saya susun ikut paling teruk lah. Tiga yang utama adalah Portugal, Sepanyol serta Perancis. Mereka dah 40 degree dah tu, Celsius. Of course, Makin kita explore, makin dalam kita explore, makin ketara kita nampak. Tapi, video ni membentangkan asas nak cerita secara kasar tetapi detail apa yang sedang diharungi Eropah. And oh, kita dah menghampiri 100,000 subscribers dengan hanya 28 video termasuk video ni. Uh, saya tak lupa uh, video bayangan selat hormos ditutup tu yang sedang saya usahakan gabungkan penutupan tu serta perang Iran-Iraq 1980-1988. Video tersebut akan dinaikkan bila kita cecah 100,000 subscribers subscribers insyaAllah Maka panggilan pada orang ramai Jemput subscribe dalam usaha saya nak buat YouTube ni Platform utama saya